أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قَالَ قَدْ أُوتِيتَ سُؤْلَكَ يَا مُوسَى وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَى أُمِّكَ مَا يُوحَى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. الله، ayat 30 ni sampai 39 surah Taha. Alhamdulillah sebagai sambung daripada ayat-ayat uh, sebelum pada ni iaitu hubungnya dengan Nabi Musa alaihi setelah dia dilantik ataupun dia tahu bahawa Allah suruh dia perintah dia supaya pergi di bersuara ataupun pergi dakwah Firaun di istana Mesir Maka Nabi Musa minta beberapa perkara dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang sudah pun kita belajar ataupun kita dengar sebelum pada ni. Hak pentingnya Nabi Musa minta adalah dia minta supaya hati dia tambah Ime dia kuat dan selalunya dia ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nak zikir sokmo, ninglah adalah dia panggil senjata senjata batin bagi setiap orang ngajar pendakwah guru dan orang yang duk kebaikan kepada orang dia kena adanya senjata sebab itulah Allah Taala cerita perkataan Nabi Musa alaihi salam saya uno sikit dak ayat yang ke-33 kai nusabbihaka kathira supaya kami sentiasa beribadah dan memujimu ni Nabi Musa royak supaya kami kami di sini iaitu nya aku dengan adikku ataupun abai aku Harun selalunya tasbih ingat kepada mu hey, Allah wa nadhkuraka dan supaya kami sentiasa menyebut dan mengingatimu innaka kunta basira sesungguhnya engkau adalah sedia melihat dan mengetahui akan hal ahwal kami ani Nabi Musa royak mengaduha kepada Allah Ta'ala. Allah pun royak. Yon semula cerita masa Nabi Musa kecil-kecil. Padahal cerita hodok royak ni adalah ketika Nabi Musa menerima wahyu. Ketika dia umur banyak dah. Tapi tu he, ya, semula. Supaya kita dok kecil. sama-sama kita. Kita umur ni puluh tujuh puluh dah. Kita dok kecil. Mau ingat ada masa membudak dulu. Ha ketika makmu baru lahir kepada mu. Ha tu you to hear pun ya kecek. Qalaqad Musa. Allah berfirman, sesungguhnya telah diberikan kepadamu akan apa yang engkau pohonkan itu wahai Musa. Bila tu? Tu hawi kepada mu. Mu kena ingat hey Musa. Ha gitulah. Mu kena ingat masa mu budak-budak dulu, masa lahir ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا ila أمك ما يوحى dan demi sesungguhnya kami telah pun mengurniakan kepadamu ni kecek Allah Taala wayak betul-betul nalurah kepada Musa kurnia maknanya beri kepadamu berbagai-bagai nikmat pada satu masa yang lain sebelum ini maknanya belum pada ni, eh hey, Musa mu kena ingat bukan aku wi pangkat ke nabi ye hok mung dok mito gapo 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 aku wi belako ni kepada mung tapi mung kena ingat kalalah aku tak wi nikmat kepada mung nescaya mung tak ada atas muka dunia ni sebab gapo tu masa mung lahir dulu tu ha ni nah tu heroya saya baca pengambil nah dalam pimpinan ar-rahman dia ada terjemah halik bawah ni lapen ne dua setelah diterangkan bahawa doanya itu telah makbul doa Nabi Musa. Maka dengan itu Allah Ta'ala mengingatkan Nabi Musa alaihi salam akan nikmat-nikmat yang telah dikurniakan kepadanya dahulu. Semasa ia baru lahir ke dunia di negeri Mesir. Ha, ni suruh ingat. So, kita. Kita sampai ke ni duk, duk sepap lagu ni. Kalau misal katanya ada orang tua-tua sikit pada kita. Dia ada ingat cerita kita, dia kena kita sejak daripada kecil-kecil lagi. Aku kenal lah Mung. Mung dulu kalau Misa katanya, tak jadi peristiwa tu, tak ada Mung atas dunia ni. Mung tak ada atas dunia. Sebab apa? Aku ada ingat ni, masa Mok Pok Mung dulu lagu tu, lagu tu, lagu tu, lagu tu. Eh, kalau dia tak berlaku gitu ataupun berlaku sikit lah. Cerak lah, Mung tak ada atas dunia. Tapi mujur, Alhamdulillah, Allah Ta'ala, kehendak nak jadi Mung ni ada. Tuhan pun baik semula, kecek semula ha Nabi Musa, mu ingat tak? Ha lagu mana? -mana? Firaun raja Mesir pada masa itu telah mengeluarkan perintah membunuh tiap-tiap seorang, tiap-tiap seorang anak kanak-kanak uh, uh, lelaki yang baru lahir dari kaum Bani Israel Ha ni peristiwa. Siapa kau orang buat royal, buat cerita masuk dalam romnan, boleh kita tengok keadaan tu pun nak no, ayat tanya, hak tercatat di dalam kitab, dalam Quran, eh, dalam Injil, dalam Taurat. Hampir-hampir serupa belaka. Ha kisah Nabi Musa. Awak Firaun dia mimpi. Sebahagian riwayat lain ayat tanya, tok nujung dia mari duk royak kepada dia, "Hei tuanku, ada seorang budak akan lahir daripada Bani Israel ni budak tu lah akan memusnahkan tahta ataupun kerajaan tuaku Firaun pun apabila dia dengar tok nujung dia kecek lagu tu pang masuk dalam otak lalu dah kalau gitu sangkan semua siapa ada anak jatuh maka tahan Firaun kena pergi perenyek we mati sebab itulah tuhan ayat dia dalam Quran yudhabbihun abna'ahum wa nisa'ahum ketika mereka ketika tu Firaun waktu gong kamsan semua kepada tentera-tentera dia semua supaya jaleh habis kat kampung gapo tu semelah anak-anak lelaki artinya bunuh anak lelaki tak kira budak kecil hodok dalam perut setengah-setengah riwayat baik katanya perut besar ni. Orang tino perut besar pada waktu tu, tak tahu lagi katanya anak tino ke anak jatah, anak tu bek. Tu bidai be kena pergi perenyek lalu dah. Perenyek ni mati lalu. Perenyek waktu tubik. Supaya apa tu? Supaya tidak kena tunggu lama dah. Katanya budak tu jatah ke tino. Sejak duduk dalam perut tu kena apa apatah lagi orang duduk alik luar dah. Anak yang lahir siap-siap dah, siapa boleh anak jatuh, maka kena tahu lepas dalam lalu sungai ni. Ni setengah-setengah riwayat lah ya. Tapi, anak-anak tino dipelihara. Jadi ramai anak tino pada waktu tu. Tapi anak jatuh tak ada. Dia tak support dengan zamir jahiliah. Jamir zamir jahiliah, anak jatuh dipelihara, tapi anak tino diperenyek mati. Dia tangkan masa. Masa berlain ni. Fir'aun, itu lagu mana? Kerana ia pernah mendapat alamat dalam mimpinya. Ha ni setengah-setengah riwayat. Firaun yang mimpi. Katanya ada orang yang mari nak jiap. Apa? Kerajaan dia. Seorang budak bahawa ia akan kehilangan kerajaannya disebabkan seorang kanak-kanak yang baru lahir dari kaum itu. Pada masa itu Nabi Musa dengan kuasa Allah Ta'ala bukan sahaja telah diselamatkan semasa kecilnya Tetapi telah besar panjang di istana Fir'aun Tengok tu jadi Firaun tidak terfikir katanya budak hak akan jijak kerajaan Firaun tu akan dibesar di dalam istana dia sendiri. Masya-Allah sebagai anu angkatnya dengan tidak disedarinya. Kisah ni tu heroyak panjang dalam suratul qasas. Lama lagi nak siapa? Eh? sebab suratul qasas dia duduk di juzuk 20. Ini kita baru duduk je 16 baru. Tapi tak apalah cerita sebab dalam Al-Quran ni Allah Taala wayak situ sikit sini sikit situ sikit sini sikit ulama dia mari atur jadi muat, mu Bukan rekod Quran dak tapi ambil ayat tu ayat ni mari pati-pato supaya cerita tu jadi sempurna. Ketika mana tu? Ketika Allah Taala wi ilham dan dalam Quran ni Tuhan ayat katanya iz au ila ummika. Ketika kami wi kepada ibu mung hai hey Musa. Ulama ayat katanya bukan wahyu arti di sini. Tapi wi ilham wi kepada ibu Musa. Dia terjemuh di dalam pimpinan Ar-Rahman juga. Tetap kalau kami ilhamkan kepada ibumu. Ha, tu tengok. Ha, wahyu ni. Dia banyak perkataan eh, wahyu. Wa awhayna ila ummika. Kami wi wahyu kepada ibu engkau Tapi bukan arti wahyu Supaya Allah wi kepada nabi-nabi rasul-rasul To have wi wahyu juga kepada ke apa? Kepada madu Wa awha rabbuka ilan nahli Dan to engkau hey Muhammad Wi wahyu kepada madu-madu Eh to have wi wahyu ke kepada menata Tak Artinya tu hewi pehe fitrah semula jadi. Orang okay, siapa panggil sancha tayan. Hak tu kepada maduwi, kepada gatu, kepada ni. Hak ni adalah bice panggil dalam kitab-kitab ulama katanya wahyu ni gapo hak sebenarnya. Tapi hak nak rayaknya tak kami ilhamkan kepada ibumu, rayak kepada Nabi Musa. Mu ingat dak? Mu tak ingat cerak, hai hey, Musa. Tapi akulah yang wi ilham kepada mak dulu dengan memberitahu kepadanya. Gapo tu? Ketika muk Nabi Musa perut besar, lepas tu lahir. Bila lahir pak tu, berlakunya peristiwa Firaun yang mimpi. Ataupun tok nujung yang wayak kepada dia, katanya ada dah bud budak baru lahir. Budak ni lah yang akan jijok kerajaan mung hey Firaun. Firaun pun mula lalu Sakit kepala hari-hari. Ai siapa ni? Anak siapa ni? Kalau begitu, pergi paksa fumo, tiap-tiap buah rumah. Siapa boleh anak? Masya-Allah. Ibu Nabi Musa ni kecuk hati. Bosah, eh anak kena lagu mana ni anak ni? Nak wis selamat. Saya sangat kepada anak. Inilah Allah Taala raya aniqdhifihi fit tabut. فاقذ فيه في اليم فليلقه اليم بالساحل ياخذه عدو لي وعدو له تو هي kata kana wa ya kepada mu nabi no? Musa wi dia pah letakkanlah anakmu di dalam peti boh dalam peti nah kalau kita zaman-zaman lah ni ya boh dalam besan gitulah nah tak sewu jadi air masuk nah, kalau dia boh dalam bakul tu boleh jadi air masuk matilah budak tapi ia erti pada waktu waktu itu kemudian lepaskanlah peti itu ke laut ke laut di sini bukan erti laut tapi sungai ni gani ha ni nabi musa dengar daripada Allah Taala sendiri Raya kepada dia oh masa aku budak-budak dulu muk aku buat gitu kepada aku maka biarkan biar biarlah laut itu membawanya terdempar ke pantai Ha nah, tu. Jadi ai duk bawa peti sat ni hanyuk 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 hanyuk. Tapi belung pada ke apa? Belung pada nok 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 ambil anak getok dalam bakul dalam dalam peti sat ni. Muk Nabi Musa ni yang nyusur dulu. Susu susu susu, susu wi, wi Nabi Musa ni kenyepak tu. Ha barulah tok. Hani. Allah layak di dalam suratul Qasah katanya. La takhafi wa la tahzani inna radduki inna radduki inna radduhu ilayki wa ja'iluhu wa ja'iluhu mursalin royak kepada Mok kepada Nabi Musa weh katanya, mung jangan takut mung jage yang apa jangan duka cita inna raddu ilaihi inna raduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin Tuha janji dengan mak nabi Musa ayat adalah ke mana aku akan kembalikan anakmu ni klik semula kepada mu dan aku akan latih budak ni akan jadi seorang rasul sikit lagi Masya Allah Mok Nabi Musa ni Dengan yakin Allah raya Perhubungan kepada dia dia pun mula penyanyi. Banyak pergi tu herayak di sini. Dia apa tu? Apabila peti tu saat ni hanyut dalam laut dan dalam sungai ni saat ni supaya dipungut oleh musuhku dan musuhnya. Ini tu herayak. Musuh budak ni akan ambil. Lepas tu orang yang akan ambil ni iaitu musuhku aku ni tu herayak. Masya-Allah. Nah dan aku telah tanamkan dari kemurahanku perasaan kasih saya orang terhadapnya siapa-siapa jumpa dengan peti saat ni dia akan tengok budak duduk dalam tu tu akan capok dalam hati orang tu Kesia belah siapa tu pergi jumpa tu pergi jumpa nak dengar budak kecil iaitu nya asiah asiah isteri firaun Ni nah, cerita dia panjang apabila Asiah tu dia pergi tengok budak duduk dalam peti dia tak suka katanya orang peranyuk budak mari eh kok mana tak tahu latai-latai mari depan istana dia tiba-tiba dia ambil dia pergi rayak kepada Fir'aun untuk laki dia katanya tak apalah kita peralah budak ni tak tahu tanya siapa ni peranyuk budak kita wujud anak kita Ha, ni alhamdulillah ni nak no, ayat katanya dalam sejarah dah. Eh? Ya wican panye katanya Firaun hok pasal dok hana hanale dok nak bunuh budak kecil-kecil lagi. Tapi apabila orang Tino mari kecek dengan dia iaitu siapa bining dia. Bining mari kecek dengan tok lelaki. Ba. lah budak ni kita boleh jadi anak angkat kita lah. Firaun pemula lalu nah. Hii. Jadi dia mudah mudah-mudah. Ha nak no, ayat tanya klep lap. Nah, orang okay, Tino ni, orang okay, Tino dengan molek ni. Kena kecek molek lah, dengan tok lelaki. Kena dayo, kena lemah lembut. Insya-Allah tok lelaki hok rasa bakai bakai, bahasa kasa-kasa, dia akan lembut dengan bini. Tapi kalau sekiranya bini kecek tak pandai dengan tok lelaki, tok lelaki duk baik di situ. Masya-Allah ha, ni cit wutia yang Allah Taala royak di dalam Al Quran ulama mari duduk buai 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 so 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 asiah pandai kecek dengan tok lelaki dia alhamdulillah sebab itulah akhir dengan ayat ni nak tuha bubuh perasaan kasih saya orang hak jumpa uh, budak hak duduk dalam bakul sat ni dalam peti sat ni dan supaya engkau dibela dan dipelihara dengan pengawasanku jadi tuha cara berlaku kepada Nabi Musa masa ya budak-budak InsyaAllah nah kita akan sambung semula cerita yang berlaku panjang tapi tak ada dia nak dicerita ni tak nak pergi kepada Firaun sikit lagi yang Allah Subhanahu Wa Taala cerita dalam ayat-ayat ni untuk kita boleh satu gambaran bahawa itulah hakikat yang sebenar yang Allah Taala royak di dalam Quran cerita orang tu orang ni nabi tu nabi ni dan sebagainya wallahu a'lam sallallahu ala, ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh